Almarhum Sultan Kedah, Sultan Abdul Halim Muazzam Shah, yang di-Pertuan Agong ke-14 Malaysia, berasal daripada Kesultanan Melayu tertua di dunia yang berusia hampir 1,000 tahun. Almarhum Baginda dilahirkan pada 28 November 1927. Ialah anak anda ketiga Sultan Badri Shah ibni almarhum Sultan Abdul Halim Shah dan Yang Mulia Tunku Sofia Tunku Mahmud. Selepas kemangkatan ayahandanya pada 15 Julai 1958, almarhum Baginda lulusan Oxford diisytiharkan sebagai Sultan Kedah keempat menduduki tahta lebih separuh abad. Almarhum Baginda mencatat sejarah pertama apabila dilantik menjadi agung buat kali kedua dalam riwayat mengikut sistem berperlembagaan Raja Malaysia. Almarhum Baginda juga dilantik sebagai timbalan di Pertuan Agong selama dua kali pada tahun 1965 dan 2006. Almarhum Baginda pertama kali telah diisytiharkan sebagai Yang di-Pertuan Agong kelima pada 23 Julai 1970 hingga 21 September 1975. Pada usianya 84 tahun, almarhum Baginda ialah kerabat diraja tertua yang ditabalkan sebagai agung. Almarhum Baginda telah bersemayam di tampuk pemerintahan lebih separuh abad yang menjangkau sama tempoh dengan pemerintahan Raja Bhumibol Adulyadej, Thailand dan Ratu Elizabeth, England. Almarhum Baginda memerintah sebagai agung kelima apabila melalui detik sejarah negara yang pulih daripada tragedi 13 Mei 1969 dan ancaman komunis. Almarhum Baginda selepas pertabalan turut menyaksikan Tun Abdul Razak mengambil alih jawatan Perdana Menteri daripada bapa saudara almarhum Baginda, Tunku Abdul Rahman, bapa kemerdekaan. Almarhum Baginda dikenali sebagai pemerintah berjiwa rakyat dalam menjaga kebajikan rakyat. Pada Disember 2005, negeri Jelapang Padi menyaksikan banjir terburuk dengan Baginda menyatakan kebimbangannya terhadap rakyat jelata. Sekali lagi, apabila negeri itu dilanda banjir pada November 2010, almarhum Baginda turun melawat rakyat di pusat pemindahan. Almarhum Baginda yang sentiasa didekati rakyat turut menghulurkan sumbangan kepada rakyat jelata. Secara peribadi, almarhum Baginda yang bersifat lemah lembut juga meminati bola sepak dan peminat pasukan negeri itu. Selain itu, almarhum Baginda juga menaruh minat mendalam terhadap sukan golf. Almarhum Baginda telah dikurniakan tiga puteri kembar iaitu Datuk Seri Diraja Tunku Suraya, Allahyarhamah Tunku Sarina dan Datuk Seri Puteri Intan Syafinas ketika bersama isterinya Tuanku Bahiyah. Bagaimanapun, almarhum Baginda dengan duka cita telah kehilangan isteri Tuanku Bahiyah apabila mangkat pada tahun 2003 selepas seminggu gering. Pada tahun sama, almarhum Baginda telah bertemu jodoh dengan Tuanku Haminah Hamidun yang juga diisytiharkan Sultanah Kedah.